telah dapat tahan sebuah kereta BMW X6. So dia pakai kereta mewah. Dalam apa nama pengendaraan ni, dia pakai kereta mewah berwarna merah yang dinaiki oleh dua lelaki warga negara Iran berumur 27 tahun dan juga 46 tahun di tempat parking ataupun letak kereta kondominium Jalan Solaris, Kuala Lumpur. Jadi orang Iran ni, kita tengok dia high taste lah, maknanya kondo yang dia pilih pun memang kondo yang mahal yang duduk di Jalan Solaris. Kereta yang dia pakai untuk edar ni pun kereta mahal, BMW. Taklah macam tadi orang lokal tadi, Myvi je. Nampak beza. Dia orang ni, dia pakai mewah. So maksudnya bahawa dia nak tunjukkan bahawa mereka ni nak mengaburi pihak kita dalam operasi pengeran dadah ni. Jadi pada 13.7, lebih kurang 12 tengah hari, tengah pagi ya, 12 tengah pagi, tengah hari lah, hasil suara siasat terhadap suspek yang ditangkap dua orang tadi, kita telah buat pemeriksaan dalam sebuah kereta jenis Mercedes-Benz warna putih. Ada satu lagi kereta mewah ni, Mercedes-Benz pula warna putih. So, bahagian belakang tempat duduk pemandu di tempat letak kereta kondominium Jalan Kiara, Kuala Lumpur telah merampas dadah disyaki jenis ketamin, anggaran berat 1,005 gram. Dan pada 13.07, lebih kurang pukul 1 petang, telah buat pemeriksaan di kediaman suspek di kondominium Jalan Kiara, Kuala Lumpur, telah menjumpai satu pucuk pistol jenis Walter CP88 bersama satu kelopak dan 8 butir peluru.